Yeah, welcome to the escape. So sekarang ada benda yang emergency sekarang. Aku tunjukkan. Wait lah. So guys, as you guys can see, wait lah. Okay, we go. Okay, as you guys can see. Buat hal betul lah kucing ni. Kau tunggu jap. Kau open up the lampu. Then wait. Just wait up there. Aku tolong. Sabar. Aku tolong. Try point a gimbal. Ini buat hal. Kucing ni buat hal. Kau dah buat hal. Duduk je diam. Kau dah buat hal kan? Buat hal. Buat hal lagi. Tinggi panjang atas tu. Tinggi tu tak. So I think this is very short video. So and I think I'll post it on YouTube. So guys, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And then I will come and escape the house. Peace out. Bye bye.